Mungkyong tu, amalun. Maaf sekali. Besar tu, isminu arak ni. Ada. Kalau tak mau itu pun tak apa. Pelepah nyok pun boleh. Pelepah nyok tu dengan dahan-dahan daun dia tu, tu pegang di hujung dia. Sap sekali. Tak. Bukannya sakit. Tak luka pun. Dan tak boleh berbogel. Tutup aurat lagi. Bukan macam dia di penjara. Memang telanjang tu cukup. Selagi tak cukup lima, lima lah. Dalam Islam, tanya, sakit tak? Sakit. Boleh tahan tak? Boleh. Ha, balon. Kalau sakit, bagi tahu ya. Baik. Apa jawab nak bagi tahu? Surrender. Angkat tangan. Kenapa angkat tangan? Sakit. Okey, rehat. Pergi minum dulu. Kita minum dulu. Bijak, bijak. Pergi minum dulu. Kemudian doktor tengok, elok tak elok. Boleh tak boleh disebab. Barulah disambung pula. Kalau doktor kata tak boleh, kita tunda lagi. Itu cantik. Tujuan dia ialah selepas ni orang mengkaji. Dan memang tuan-tuan, hari ni tuan-tuan semua pakat mengkaji lah. Wartawan India tu jumpa saya, ustaz, berapa saiz sebatan? Berapa saiz rotan? Siapa nak sebab kalau orang perempuan yang buat salah? Adakah penyebabnya orang perempuan? Macam mana cara nak sebab? Adakah sebatannya berbaju? Dia dah tanya saya macam-macam dah. Satu wartawan India, daripada suat khabar apa, saya lupa. Pakaian dia baju putih, seluar hitam. Tanya tak habis-habis. Dia ikut saya sekaki-sekaki. Maknanya orang bukan Islam pun dah buat dah. Satu wartawan, ya, satu wartawan TV apa, saya tak sebut lah, yang pakai seluar pendek tadi. Dia kata, ustaz, tidakkah ini nampak satu macam satu bentuk kezaliman? Orang perempuan saja yang disebabkan, kadang-kadang orang laki-laki pula tidak perlu sebab. Saya kata dalam Islam tidak ada perbezaan gender, tidak ada perbezaan di antara jantina. Siapa yang buat salah, dia tetap salah. Satu. Dan ini tu, jangan dianggap bahawa menyebab itu satu kezaliman. Yang kena lihat, saya kata, ialah selepas disebab itu apa jadi? Masyarakat sudah tidak berani minum arak dan tidak ada lagi sebatan. Satu wartawan orang putih tanya, dia kata pada saya, kenapa disebat di dalam bilik, kenapa tak disebat di luar, sedangkan dalam Islam disuruh sebat di khalayak? Saya kata sepatutnya memang disebat di khalayak ramai, tak boleh dalam penjara. Tapi dia buat kena macam mana undang-undang setakat ini menyuruh dalam penjara? Tak boleh kata apalah, kalau ikutkan hukum mesti di luar. Tapi nak buat macam mana keadaan itu? Tetapi si Kartika ni minta keluarga dia datang untuk menyaksikan sebatan. Dia minta wartawan-wartawan rakam gambar dia disebat untuk disiarkan di dalam internet, media dan sebagainya. Supaya tarif disebat di khalayak ramai tetap memberi maksud di dalam sebatan itu. Yang ketiga saya tanya pada dia, sebab apa yang dia tak mau buat rayuan? Yang ketiga dia kata, ustaz, supaya lepas ini saya sanggup menjadi galang ganti kepada orang yang awal sekali disebab kerana minum arak, saya biar saya sanggup menjadi galang ganti asalkan perintah Allah dapat dilaksanakan di atas muka bumi. Mulia tuan-tuan ya, kita yang duk takbir siang malam pun boleh tentu macam ni lagi. Tapi dia yang tak ada kena-mengena apa pun, model tak daripada mana tuan-tuan, tiba-tiba dia boleh kata supaya orang dapat dicari jalan melaksanakan perintah Allah di atas muka bumi ini. Masya Allah. Sebab tu saya bila dia datang jumpa saya 2 jam selepas sembahyang tarawih daripada rumah dia di Sungai Siput sampai jam 12, saya dialog dengan dia, dialog dengan abang dia. Saya ambil keputusan, baik, saya akan defend kamu, saya akan pertahankan kamu. Sebab tidak ada pertubuhan Islam, tidak ada parti Islam, tidak ada persatuan Islam yang datang bagi semangat kepada dia, yang bagi penerangan kepada dia, yang defend dia daripada serangan media-media asing selama dia bergelumang dengan kes ini sejak setahun yang lepas. Tidak ada orang bagi hemat nasihat, tidak ada orang yang tunjuk ajar pada dia, tidak ada orang yang bagi kata-kata perangsang pada dia. Sehinggalah dia diuji, didesak, diasak daripada berbagai-bagai pertubuhan. Dan yang paling teruk pertubuhan yang bermula dengan sisters di awalnya. Tiap-tiap hari hentam. Macam-macam ugutan yang bagi pada dia. Sebab tu bila dia mengadu pada saya, tidak ada orang defend dia, ustaz. Saya keliru sekarang, ustaz. Mana dia yang dikatakan hukum Islam sebenarnya? Saya keliru. Ini yang saya minta pada tuan-tuan yang dengar ceramah malam ini, yang dengar melalui CD kita pada hari ini. Kalau kita ni memperjuangkan Islam, inilah kes dia tuan-tuan. Untuk permulaan pelaksanaan undang-undang Islam.
Jadi masa inilah sepatutnya kita ke hadapan, pergi defend dia, bawa dia, selamatkan dia, tolong dia. Sebab dia kata pada saya, "Ustaz, saya tak mengaji tinggi agama. Saya hanya pernah masuk di pondok di Penggalang Hulu. Itu pun untuk tamatkan Quran sementara tunggu result SPM. Itu saja pengajian agama kami, Ustaz. Kami tak tinggi. Tapi niat saya ikhlas. Tapi bila saya tak diberikan perlindungan yang sewajarnya, tidak diberikan penerangan yang sepatutnya, saya jadi keliru. Sebab orang yang datang bagi tahu macam-macam pada saya. Sebab itu dia datang jumpa saya. Dan sebab itulah saya pergi, saya bawa semua pelajar-pelajar saya lebih kurang dalam 60 orang untuk sama-sama pertahankan dia. Yang tuan-tuan boleh tengok dalam berita, yang tuan-tuan boleh tengok dalam internet, tuan-tuan buka internet tengok gambar kartu, semua itu adalah pelajar-pelajar saya yang tidak ada kena-mengena, tetapi kami datang bagi semangat buat sembahyang hajat dan sebagainya. Jadi tuan-tuan, saya menyeru pada tuan-tuan yang menjadi pendukung golongan parti yang inginkan kepada pelaksanaan hudud, inilah masanya untuk kehadapan. Bukan makcik-makcik yang jalan kuda mengingkang, bertongkak datang untuk bagi semangat pada Kartika. Masa inilah kita bagi, kerjanya tak ada, anaknya cacat. Anak yang pertamanya cacat, autisma. Anak yang kedua 5 bulan sudah dibelah jantung. Manusia pertama dibelah jantung pada peringkat yang paling kecil 5 bulan di Asia adalah anak dia. Nama dia Wan Kathleen. Dibelah. Bila saya dukung dia, saya tanya, sakit mana? Dia selak baju dia. Tunjuk terbelah. Budak 5 bulan dibelah jantung berlubang. Paling kecil dalam Asia. Anak dia lah. Keluarga dia pun ni rekod saja. Tak pertama disebab pun dia pun. Yang pertama dibelah pun dia pun juga. Jadi tuan-tuan, kita kena bagi semangat. Tekanan anak yang sakit, tekanan gaji tak ada, pekerjaan tak ada. Bulang pula sepanjang tu diasak dengan berbagai-bagai penjuru. Orang macam ni nak jadi contoh masyarakat. Sepatutnya kita ke hadapan menolong dia. Ya, ke hadapan tolong dia. Sebab tu saya sebut bala-bala ini. Saya telefon Ustaz Zuhair pada hari Ahad. Kebetulan Ustaz Zuhair kata dia sakit. Saya nak pergi sebab Katri, apa nama tadi? Kartika tadi akan dibawa pada hari Isnin, hari Ahad. Saya telefon Ustaz Zuhair. Mana-mana ada profesional daripada Kemensah. Mana-mana ada pegawai-pegawai, mana-mana ada koprat-koprat, mana-mana orang yang NGO yang selalu ikut kuliah saya di Kemensah. Kalau nak tolong Ustaz, tolonglah hantar. Pukul 9 akan dibawa. Tolong bagi semangat. Sebab saya akan disoal dengan berbagai-bagai soalan daripada seluruh media, daripada seluruh dunia. Saya tak reti nak cakap. Saya kata, kalau ada profesional daripada KL yang boleh bercakap, seronoknya saya. Ustaz Zuhair kata, dah tak sempat Ustaz. Saya pun tak sihat, anak pun tak sihat, nak cari orang. Sebab tu tuan-tuan, yang kalau boleh kita kena buat jaringan ini. Bila kita ada jaringan mempertahankan Islam daripada tohmahan-tohmahan memburukkan Islam daripada kes Kartika ini, sebenarnya kita boleh buat. Tapi masalah dia, jaringan perpaduan tu tidak ada. Longgar. Kita anggap Kartika bukan kita, ini bukan hudud, ini bukan takzir, ini bukan ini. Akhirnya, last kali orang menghina Islam. Saya bersyukur ada satu doktor dengan sahabat saya, Tuan Haji Mio. Kami bercakap dengan wartawan-wartawan daripada seluruh dunia ni yang mengasak kami dengan soalan yang bertubi-tubi mempertikaikan Islam. Jadi kita bersyukur pada Allah ada orang yang boleh defend lagi, boleh bercakap. Sebab tu tuan-tuan, kalau boleh, pergilah. Ziarah dia, beri kekuatan semangat pada dia. Sebab saya nampak dia semakin hari semakin lemah. Ya, semakin hari semakin lemah diasak dengan berbagai-bagai soalan. Jadi kita mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi kekuatan. Sebab apa benda ni penting? Kes ini penting ialah kes yang pertama sekali. Ada 5 kes sebatan. Tapi dia adalah kes yang pertama yang dijatuhi sebat tanpa rayuan. Yang 4 lagi menunggu rayuan. Sebenarnya dia bukan kes pertama disebat. Ada 5 kes. Tapi dia adalah yang sanggup disebat tanpa mengemukakan sebarang jenis rayuan. Dan dia minta supaya disebat di khalayak ramai. Ini kes besar. Kes besar lagi kerana apa? Kerana kes Arab. Tuan-tuan kena faham, pelobi-pelobi Arab, pengilang-pengilang Arab, producer-producer Arab mempunyai kepentingan politik yang sangat hebat, kepentingan dalam bidang ekonomi yang sangat hebat. Kalaulah dilaksanakan undang-undang ini tuan-tuan, terjejas ekonomi mereka. Sebab itulah Arab ini sangat sensitif. Macam mana pun ada golongan yang mesti mempertahankan Arab, kerana Araklah di antara penyumbang terbesar dalam apa-apa gerakan, sama ada daripada segi sosial, politik, ekonomi dan sebagainya.
Kalau undang-undang ini dilaksanakan, orang tak minum arak, orang takut akan terjejas arak. Bila terjejas arak, terjejas juga segi pelaburan dan keuntungan-keuntungan yang dipandang oleh setengah-setengah pihak. Itulah yang sangat-sangat ditakuti. Manusia hari ini takut kepada orang, tidak lagi takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka selagi mana manusia takut kepada manusia, selagi itulah manusia takkan bebas daripada ketakutan, peperangan, daripada musuh, penyakit, balak dan bencana. Sepatutnya kita hanya takut pada Allah. Dalam kes Kartika ini tuan-tuan, undang-undang sudah ada, laksanakan saja. Cara pelaksanaan itu kena dipercepatkan, diperkajikan. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Ta'ala turunkan rahmat. Undang-undang Islam bukan mendera. Undang-undang Islam berbentuk nakalan minallah, pencegahan daripada Allah supaya orang tidak lagi berani minum arak. Saya tanya pada Kartika, selepas selesai ni apa kamu nak buat? Saya nak mengaji pondok. Saya nak duduk di pondok, saya nak mengaji agama. Saya tanya pada bapak dia, Soekarno, Tu Haji panjang rambut, saya sudah nazar Ustaz, selesai ini baru nak gunting. Tuan-tuan ingat enggak dia orang Indonesia? Dia orang Parit, orang Manjui. Nama memang macam Indonesia, Kartika Sari Dewi Soekarno. Tapi bila cakap Parit, sehat Tuan Haji, sehat. Ustaz apa khabar? Baik, baik. Ingat ke Indonesia? Apa khabar juga dia tuan-tuan. Dia orang Manjui, orang kampung saya juga. Jadi tuan-tuan mudah-mudahan, bila berlaku kes ini, memberikan kekuatan kepada kita dan pemahaman. Ingat, undang-undang hudud adalah perintah Allah, tak boleh ditolak. Kalau tuan-tuan tolak satu ayat dalam Quran, puasa kita juga ditolak. Satu benda kamu beriman pada ayat Quran, satu hal kamu tolak ayat Quran, afatu'minu nabi ba'dil kitab wa takfuru nabi ba'. Apa patut kamu beriman pada sebahagian kitab dan kamu tolak kitabnya lain? Puasa kamu ambil, hudud kamu tolak, maka kamu belum dikira sebagai orang yang sempurna iman. Baik, cukup sekadar itu. Habislah. Satu jam tu tuan-tuan. Nampak? Kita punya jam tu pun duduk gede-gede. Kena sebat juga. Nampak tak? Duduk gede-gede. Maknanya dia suruh berhenti je lah tuan-tuan. Baik, kita jumpa besok pagi di sini. InsyaAllah kita akan baca kitab besok. Baharul Mazi dan Muhimmah. Jadi yang mana selalu ikut kuliah, tolong bawa kitab Baharul Mazi dan Muhimmah jam 9 pagi besok. Dan kuliah subuh seperti biasa di AU4. Ihfazillah yahfazka. Kita jumpa lagi. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Dan malam besok kita di mana? Masjid As-Sabirin. Malam besok saya ada program di Masjid As-Sabirin jam tazkirah lah ya. Tazkirah bersama dengan ya. Bersama dengan ini dia ni, semuanya ada ya. Ni yang berhormat, yang berhormat pun ada. Anjuran JKP, Majlis Bandara, Pusat Khidmat Rakyat Zon, Masjid As-Sabirin, AU5C dan sebagainya. InsyaAllah tuan-tuan, besok malam saya di Masjid As-Sabirin, Jalan AU5, C5, Seruk 5, Lembah Keramat. InsyaAllah. Petang di mana pula? Ar-Ridwan. Baik, macam tak puasa saya ya. Petang di Masjid Ar-Ridwan, insyaAllah. Sebelum berbuka puasa, saya ada ceramah di Masjid Ar-Ridwan. Dan selepas terawih di Masjid As-Sabirin. Pagi, pukul 9 di sini insyaAllah. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.